Assalamualaikum warahmatullahi. Selamat datang kembali ke channel Syukri Saham Global. Dalam sehari dua ini memang hangatlah berkenaan dengan debat di antara YB Rafizi dan juga dengan Tuan Shahir, yang mana saya telah pun menonton rakaman debat ini pada malam tadilah. Alright, jadi ada banyak perkara, ada banyak poin yang telah pun diperdebatkan oleh kedua-dua belah pihak, yang mana saya tidak melihat satu pihak itu menang ataupun satu pihak itu kalah. Bagi saya debat ini adalah sesuatu yang sehat, sesuatu yang bermanfaat, bukan sahaja kepada pendebat tetapi kepada keseluruhan masyarakat. Alright, jadi ekonomi yang lebih perlahan menyebabkan kerajaan-kerajaan sebelum ini bergantung kepada berhutang untuk membiayai projek-projek untuk merangsang ekonomi. Alright, jadi ada banyak perkara yang telah didebatkan dan dibahaskan. Cuma yang menarik perhatian saya adalah beberapa poin yang akan saya sentuhkan. Jadi yang pertama sekali dalam video ini saya akan menyentuh tentang kenyataan YB Rafizi berkenaan dengan peningkatan hutang negara, yang mana YB Rafizi mengatakan kerajaan sebelum ini menggunakan pendekatan berhutang untuk merangsang ekonomi negara. Jadi saya akan ulas berkenaan dengan National Debt ataupun hutang negara ini dengan lebih terperinci mengikut kacamata ataupun acuan ekonomi model yang digunakan. Walau bagaimanapun, apa yang diperkatakan oleh YB Rafizi bahawa kerajaan sebelum ini menggunakan kaedah berhutang untuk merangsang ekonomi negara memang adalah 100% tepat, 100% benar. Tetapi ini bukan sahaja berlaku di Malaysia, ini berlaku di seluruh dunia. Saya akan explain dengan lebih detail berkenaan dengan perkara ini. So jangan ke mana-mana, stay tune. Yang pertama sekali, kita perlu jelas bahawa hutang individu, hutang kita sebagai rakyat dengan bank, dengan peminjam-peminjam adalah berbeza bagaimana kerajaan berhutang. Kedua-duanya adalah berbeza, iaitu di antara langit dengan bumi, yang mana saya telah pun explain berkenaan dengan hutang negara ini dan bagaimana kerajaan membayar hutang negara ini dalam video yang lepas, yang mana saya akan letakkan link di bawah video ini. Jadi yang lebih besar sebenarnya, apakah economic model yang digunakan pada masa ini? Dapat dua teori ekonomi yang digunakan oleh kebanyakan kerajaan di seluruh negara. Yang pertamanya ialah Austrian, yang keduanya ialah Keynesian dan yang ketiganya ialah MMT. Cuma teori MMT ini adalah agak baru, iaitu mula diperkenalkan pada era 1980-an. Alright, jadi saya akan explain secara ringkas apakah itu Keynesian, apakah itu Austrian dan apakah itu MMT Economic Model. John Maynard Keynes, iaitu ahli ekonomi yang telah mempopularkan teori ekonomi Keynesian selepas daripada Perang Dunia Pertama, iaitu pada era tahun 1930-an. Jadi apakah intipati penting berkenaan dengan Keynesian Economic Policy yang telah dipelopori oleh John Maynard Keynes ini? Jadi mengikut teori Keynesian ini, yang pertamanya ialah bahawa kerajaan perlu campur tangan dalam ekonomi. Jadi bagaimanakah kerajaan boleh campur tangan dalam ekonomi? Kerajaan perlu campur tangan dalam ekonomi, especially-nya sewaktu berlaku kemelesetan ekonomi. Jadi bagaimanakah campur tangan ini berlaku dalam teori ekonomi Keynesian ini? Iaitu dengan membuat campur tangan dalam polisi fiskal kerajaan, especially-nya membuat defisit dalam belanjawan kerajaan. Mengikut Keynesian, bahawa campur tangan kerajaan ini adalah perlu untuk merangsangkan ekonomi, kerana tanpa rangsangan ekonomi daripada kerajaan, maka ekonomi akan menuju tahap deep recession yang lebih teruk sekiranya tanpa campur tangan daripada kerajaan. Jadi ini boleh dilakukan, yang pertamanya ialah dengan mempertingkatkan perbelanjaan kerajaan dengan menjalankan projek-projek mega, projek-projek besar, especially-nya pada waktu kelembapan ekonomi. Yang kedua juga ialah dengan memotong cukai, yang mana dengan pemotongan cukai ini boleh menyebabkan rakyat mempunyai extra money, duit yang lebih yang boleh dibelanjakan di dalam pasaran, yang seterusnya juga boleh merancakkan semula aktiviti ekonomi di dalam sesebuah negara. Jadi inilah intipati daripada teori ekonomi Keynesian yang kita boleh katakan telah mula diguna pakai selepas daripada Perang Dunia Pertama dan seterusnya menjadi lebih mainstream selepas daripada The Great Depression yang berlaku pada tahun 1929. Jadi itu tadi adalah economic policy yang telah diutarakan oleh Keynesian. Jadi kita akan tengok juga apakah polisi ekonomi yang diguna pakai oleh kebanyakan kerajaan di seluruh dunia sebelum daripada era 1930-an ini. Jadi sebelum daripada Keynesian economic policy ini menjadi popular, kerajaan-kerajaan di seluruh dunia sebelum itu menggunakan pakai Austrian economic policy yang diperkenalkan oleh Ludwig von Mises. Jadi teori ekonomi ini diperkenalkan pada penghujung tahun 1800. Jadi apakah intipati dalam Austrian economic theory ini? Yang pertamanya ialah kerajaan tidak perlu campur tangan dalam pasaran dan dalam ekonomi. Secara simpelnya ini bermaksud apabila ekonomi berada dalam keadaan recession, kerajaan jangan campur tangan, kerajaan tidak perlu berbuat apa-apa kerana mengikut teori ekonomi ini bahawa keadaan ekonomi ini akan pulih sendiri apabila sampai waktunya. Begitu juga apabila berlaku inflation yang keterlaluan, kerajaan juga tidak digalakkan campur tangan pada waktu ini kerana mengikut teori ini juga bahawa ekonomi ini akan kembali stabil apabila sampai waktunya. Jadi inilah yang membezakan Keynesian dan juga Austrian, iaitu bagaimana kerajaan campur tangan dalam ekonomi sewaktu inflation dan juga sewaktu recession. Dan seterusnya, selepas daripada kemelesetan ekonomi pada tahun 2007, terdapat satu lagi economic theory yang dilihat telah pun menjadi ekstrim, iaitu MMT ataupun Modern Monetary Theory. MMT ini mula diperkenalkan pada era tahun 1980-an, yang mana teori MMT ini adalah jauh lebih radikal daripada Keynesian, yang mana campur tangan daripada pihak kerajaan perlu sentiasa berlaku dalam ekonomi. Dan seterusnya juga, MMT mencadangkan bahawa sesebuah kerajaan itu tidak akan bankrupt dengan membuat hutang selagi mana hutang itu dilakukan dalam mata wang ataupun dalam currency negara itu sendiri. Jadi pendekatan MMT ini sebenarnya telah pun diguna pakai selepas daripada Global Financial Crisis pada tahun 2008 dan seterusnya pendekatan ini digunakan dengan lebih ekstrim oleh kebanyakan kerajaan di seluruh dunia sewaktu pandemik COVID-19 berlaku, yang mana kita dapat melihat kerajaan US melancarkan pelbagai pelan stimulus yang seterusnya mempertingkatkan hutang kerajaan US sehingga menjadi 31 trilion. Begitu juga dengan pelbagai pelan stimulus dilakukan oleh kerajaan Malaysia pada tahun 2020 dan 2021. Alright, jadi saya recap di sini. Yang pertama sekali ialah Austrian economic theory, iaitu kerajaan tidak perlu campur tangan dalam ekonomi. Dan yang keduanya ialah Keynesian, yang mana kerajaan perlu campur tangan dalam ekonomi, especially-nya sewaktu recession. Dan yang ketiganya ialah MMT, Modern Monetary Theory, yang mana mencadangkan bahawa kerajaan perlu sentiasa campur tangan dalam ekonomi kerana peningkatan hutang dalam kerajaan tidak akan menyebabkan sesebuah negara itu bankrupt. Jadi ini adalah intipati yang membezakan di antara sesuatu economic theory itu. Jadi seterusnya, antara ketiga-tiga ini, yang manakah economic theory yang terbaik? Sebenarnya tidak ada jawapan yang simple ataupun mudah untuk menjawab persoalan ini kerana ketiga-tiga sistem ini mempunyai kelebihan dan juga kekurangan. Yang mana dalam Austrian economic theory, iaitu kerajaan tidak perlu membuat campur tangan dalam pasaran, dalam ekonomi, ini sebenarnya boleh memberikan kesan yang sangat-sangat buruk seperti mana yang berlaku pada tahun 1929, iaitu The Great Depression yang telah menyebabkan keruntuhan ekonomi US, keruntuhan ekonomi global sehingga pengangguran, unemployment meningkat hampir 40% pada ketika itu. Itulah yang boleh berlaku di dalam recession sekiranya kerajaan tidak campur tangan dalam ekonomi seperti mana yang diutarakan oleh Austrian economic theory. Seterusnya, apakah pula kelemahan dalam Keynesian economic theory, yang mana Keynesian mencadangkan supaya kerajaan campur tangan dalam ekonomi, especially-nya sewaktu recession. Pada pandangan saya, ini adalah pendekatan yang lebih baik supaya ekonomi tidak memasuki depression yang boleh menyebabkan berlaku peningkatan unemployment yang sangat-sangat tinggi. Walau bagaimanapun, kelemahannya yang paling ketara ialah ekonomi akan sentiasa bergantung kepada kerajaan untuk terus hidup. Secara ringkasnya ialah seperti seorang penagih dadah yang sentiasa perlu untuk mendapatkan dadah supaya dia tak sakit, supaya dia tak mati. Dan yang ketiganya, MMT. Pada pandangan saya, teori ini adalah terlalu ekstrim yang menyebabkan inflation meningkat terlalu tinggi seperti mana apa yang berlaku pada tahun 2022 yang baru lepas ini. Alright, jadi itu adalah 3 acuan economic policy yang boleh diguna pakai oleh kerajaan kerana setiap pilihan itu akan memberi kesan yang berbeza kepada negara dan juga masyarakat. Alright, semoga perkongsian ini bermanfaat. Saya sangat menghargai sokongan kawan-kawan semua. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.